guys, welcome back to my channel. Okay, so video ni jadi ikut asing sebab video yang je tengah edit sekarang ni, yang korang akan tengok kejap lagi, dia ada bunyi kipas tau. Dia je tak perasan pula, dia lupa nak slowkan. So korang tengok lah kat sini, okay. Dia dah cakap kat sini, so korang jom minta maaf lah bunyi kipas. So hari ni 27 April, Dija punya video ni pasal birthday Dija lah. Dija akan unboxing birthday present yang Dija dapat daripada Kak Aisyah yang ibu. And then Dija akan makeover bilik Dija. Ada juga, kira korang boleh tengok lah apa yang Dija buat 27 April. Sebab this is my first time birthday Dija yang bulan puasa, lepas tu tak boleh keluar. Sebab usually sebelum ni bila birthday Dija je, Dija akan keluar, hang out dengan kawan-kawan ataupun pergi makan dengan family apa semua. Tapi this year tak boleh sebab bulan puasa. And then quarantine. Kalau bukan, kalau tak ada quarantine, mungkinlah Dija akan keluar juga pergi benda-benda lain ke kan, macam pergi shopping ke apa. Tapi tak boleh. So korang tengok je lah, okay. And then benda ni, Dija memang nak beli benda ni lah hari tu. Tapi dia tak jadi beli sebab dia tak jumpa yang plug dia sama macam Malaysia pun. Tak tahu berapa meter. Hari tu Kak Aisyah kata 20. So 20 dah kot. Dija dah get ready dah tangga kat sini. So kita akan naik tangga untuk pasang benda ni kat atas. Dia nak pasang keliling ke Dija? Dia cukup kot. Tak pasti lah. Ni nampak ni ada wire. Eh, alamak, mungkin tu susah dia nak pasang. But 5. Ini ada instruction. Aku tak faham. Ini instruction dia. And then ini dia punya yang biasalah, dia punya wire tu kan. Sini wire untuk cucuk kat plug. Oh, ni mic dia cucuk. Ni cucuk kat sini. Okay, dia dah solve satu benda. Okay, so yang ni nak buat kita terai je lah. Okay, macam faham. Nampak ni, dia ada benda ni. Okay, and then lagi satu macam ni. Dia sama je macam tadi tu. So mungkin pasang kat situ lah kot. Dia ada arrow lah kat sini. Arrow kecil. So cucuk je. So Kak Aisyah tolong. Dia tengah pening sebab ada yang nyala, ada yang tak. Dah, okay je. Tapi dah okay dah. So tinggal nak lekat kat atas saja. Hari ni kita tak sambut birthday je seorang-seorang. Kita sambut berdua. Nampak jawab baru. Bertiga, berempat, berlima, berenam. Salah pasang. Ni arrow ni, kena temu arrow ni. Tadi kali dia pasang macam ni. Satu tak nyala. Jadi dia skip satu circuit lah macam tu. Pasang macam ni. Lepas tu bila kita on. So ni look at the magic. Lepas tu tukar kuning. Macam chess. Dah time boy dia atas ni kalau nak warna sama. Ini kalau nak campur-campur. Ini kalau nak flash. Ya ami. Ini kalau kita kelap. Dah pergi pasang. Dia boleh bluetooth dengan lagu. So sekejap je dia connect dengan lagu. Kita buat lagu copy non copyright. Kita connect dengan bluetooth, nampak ni. Bluetooth on. Bluetooth connection. Ha, nampak tu dia dah kata dah. So kita pasang lagu. Dia boleh tukar colour. Nampak? Merah. Ni colour apa ni? Aku tak nampak. Green. White. Dia boleh tukar-tukar gak. Nampak tu? Cintilah. Apa? Kak nak paku wire kat dinding supaya wire tu tak comot. Kita try lah. Saya tak tahu boleh masuk ke tak. Saya dinding ni keras. Korang hanya nak cakap awal-awal. Ramai gila yang DM Ija wish happy birthday dekat Instagram, dekat TikTok, dekat YouTube. Ija akan reply mana yang mampu. Sebab ramai sangat yang wish. So kat sini Ija ambil kesempatan untuk cakap thank you so much. Sebab ramai gila yang ingat birthday Ija. Even semalam pun baru pukul 12 dah ramai gila. Tak tahu dah siapa yang first wish birthday Ija. Okay, so thank you so much. So kita proceed pasang lampu balik. Nanti kita sambung. Nampak tu, ni dah set dah kita guna ni supaya dia nampak kemas. Orang punya ni kan baru guna satu tau. Tapi dah macam satu setengah bilik. So banyak gila lebih. Dia rasa boleh guna kat bilik lain tapi tak ada dia punya plug. Tuan dah siap tau, tapi tuan nak doublekan kat situ sebab lampu dia macam yang nampak tu, cantik eh. Wow, terang siap bilik kau. Cuba tukar warna lampu. Wow, dia suka ke?
Cak. Ija suka ke? Suka nampak tu. Cantik gila. Cantik ibu mesti jealous. Macam. Kita kena tambah kat situ double stripe sampai sini. Jom Alian mari. Okey, saatnya ni nanti-nantikan. Next thing. Woo! Kenapa ni tepi tu? Kita salah kena net wire. Wow. So korang, sekejap lagi je sambung. Sebab je nak kena kemas bilik Lija. Sekejap lagi je akan sambung dengan korang lah. Sebab korang tengok lah bilik je sekarang ni macam mana. Sekejap je tunjuk korang. Nampak? Sebab nak alihkan tangga. Nak letak tangga kat tepi. So kena ke depan ke almari. Nampak bapak bersepahnya. Ya Allah. Nampak tu. So korang je lah ada settle kemas bilik. Penat gila sebab puasa kot. Hari ni dapat hari puasa kan. Termasuk hari ni, hari ni merupakan hari paling produktif. Sebab sebelum ni je tak buat apa-apa. Sebelum ni je bangun tidur. And then je baca email, buat video, post video, baca komen korang semua. Tu je. Tapi hari ni je bangun tidur, dia je pasang lampu ni. Lepas tu je kemas bilik je ni semua. So macam wow. Tadi dah wow sangat. So sekarang ni pukul 4:16. Lambat lagi nak buka. Lambat lagi. So kita try lampu. Sebab so, kita dah kemas bilik kan. So kita akan try lampu sekarang ni. Ni remote dia. Dia ada banyak color. Ada color merah, hijau, biru and putih. Okay. So korang nampak tak? Sekejap je kena. Okay, so nampak tak? Nampak tak? Cantik kan? Yang ni je double layer kan dia sebab ada yang nyala, ada yang tak. Nampak? Tada! Yang ni je guna 5 tu, 5 bulat tu semua je pakai. So, kita tukar colour. Wah! Hijau! Kita buat flash. Yang ni dia macam lampu raya, dia lilak-lilak. Oh, ini kali biru. Wow, secantik wine. Macam kita tukarkan lampu ni kali biru. Ha, tak nampak pula sebab biru dia terang eh. This one. Oh my god, cantik je. Kat situ dia comot sikit sebab nak pasang wire tu kan. So dia comot sikit bagian tu. So lepas ni malam-malam dia dah boleh tidur tak lampu. So dia tak perlu on lampu yang color putih kat atas tu. Dia boleh on lampu ni ataupun lampu yang kat situ. Oh my god, bestnya. So depan ni dia dah tak silau lah. Sebab dia takut gelap, so dia kena buka lampu. Kalau dia buka lampu, dia akan buka lampu tu lah. Lampu putih, lampu terang ni. So lepas ni tak ada lah silau dah. So kita boleh tidur lena. Yeay. Okay, so sampai sini je vlog Ija kali ni. Jangan lupa like, comment and subscribe. And je nak cakap terima kasih sangat-sangat untuk semua yang wish, yang ingat berbeja, yang edit video Ija semua sebab nak wish, yang add lagu birthday semua sekali. Korang memang awesome and sweet gila. Ija terharu sangat-sangat. Ada DM yang Ija dah reply and ada yang belum. Ija akan try untuk reply mana yang Ija mampu. So kalau Ija tak reply tu jangan sedih tau. So, see you, bye.